tak boleh dikecam teruk oleh netizen buat YB buang gambar dan. Tadi baru saya cakap kalau boleh buat liputan pasal isu yang lebih penting lah. Itu saya rasa lebih mustahak. Okay. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. YB akan lebih jaga-jaga lepas ni. Ya, dia baru cakap. Gambar-gambar yang tu. Lain kali was-was juga was-was lapor ni juga. Okay. Terima kasih.